Okey, Assalamualaikum. Okey, macam yang dah janji petang tadi, kita nak unboxing ni. Baru sampai tengah hari tadi kot. Member tolong ambil kan. Kotak dia biasalah. Tengok apa isi dia. Potong. Ni sebenarnya beli, tak tahu lah, seller dia kat Jepun, tapi dia ada ejen dia dekat sini. Ejen dia yang postkan ke Malaysia pula, yang lokal punya lah. Alah, goyang. Okay. Pisau tak ada, pakai gunting je lah. Kotak ni pun tak pakai lah. Okey. Ni dalam dia. Warna ni tak ada pun buku macam mana. Plastik ni plastik lah, untuk macam wrap dia lah, bukan wrap pun. Okey, ini dia barang dia. Musang King. Dah lama cari. Laiwa Liberto PC Yellow Pearl. Ini memang reel yang jadi kegilaan orang ramai lah, terutama yang nak main ultralight lah terutamanya. Sebab antara reel yang satu-satunya, bukan satu-satunya lah, ada lagi yang lain. Yang popular lah yang ni kot, sampai aku pun terjebak. Tak tahu kenapa yang aku beli ni kayu kanan bukan kayu kiri. Okay, dalam dia ni manual dia lah kot. Still ada lagi. Ni bukan NOS lah, use. Tapi kalau ikut seller dia cakap sikit je lah defect dia. Tak tahulah apa yang tu, nanti kita tengok. Ini manual untuk pengenalan lah, tapi dalam bahasa Jepun. Bahasa Jepun ni kita tahu bahasa dia satu je, yang faham tu faham lah. Ni reel dia. Biasa kalau reel NOS tu dia ada plastik, macam Tokis punya, dia buku dalam plastik. Dia je dapat NOS kiri pula tu. Okay, tu satu lagi ni dia punya skematik. Skematik dia ni walaupun tulisan Jepun, tapi gambar dia dia ada nombor lah. Kalau nak order part tu, ambil pada nombor dia, bagi tahu nombor je dekat yang siapa yang seller part dia lah. Ada 2-3 orang juga lah kat Malaysia ni yang seller, top seller part-part reel. Ada yang direct Jepun ada, yang relay pun ada. Okay, balik pada reel tadi. Saja je aku beli kanan sebab kiri susah jumpa. Bukan susah jumpa, yang kena dengan bajet tu tak ada lah. Kanan condition dia pun dia kata ada gelembung, ada pencit sikit, ada hair scratch lah. Tengok dulu
pada aku tak kisah pun. Okey, sinilah part yang biasa mana-mana reel Daiwa pun boleh kata yang harga beribu pun part sini selalu terjajar. Orang kata main masin. Tak pasti juga sebab peluh kita pun masin juga. Okey, part sini biasa dia tak nampak pun. Dia ada cala kat sini sikit je, dot je. Tak dalam sangat. Okey, lepas tu body belah handle ni boleh kata tak ada kesan apa-apa langsung. Dia use tapi use yang A lagi lah kat belah sini lah. Tapi handle pun knob ni tak tahulah knob asal dia apa. Sebab tak pernah beli pun, tak pernah ambil tahu pun knob dia ni akan apa. Sebab hari nak pakai janji dia berpusing. Okay, tu sini gelembung tu normal untuk Daiwa lah. Okey, warna dia pun asal lagi sebab dia ada efek pearl dia tu, yellow pearl tu. Kalau repaint dia ada efek tu tapi boleh nampak lah. Ini condition dia memang puas hati lagi lah dengan harga yang dibeli tu lah. Okey, yang dia bagi dalam ni lagi ada ni minyak dia. Tak pasti original ke tak, tapi ada pakai. Tak ada tak apa, ada tu extra lah. Tu ni special tool dia lah untuk buka handle dia punya ni. Yang lain tu ada lah kot benda ni. Tak pernah nak gaji pun benda-benda ni. Rosak sikit hantar kedai je. Dia lepas tu inilah seller dia. Okey, bagi stiker daripada lime bag tak nak sebut. Abang Syampiman. Tajuk juga ada sampai. Tak tahulah barang tu dah memang dari Malaysia ke ataupun dia dari sana. Sebab dia kan dari sana barang dia. Dekat sini dia transit kat member dia ke siapalah kenalan dia. Okey, lepas tu ni bukan dari dia lah. Ni part ni mungkin akan masuk kat situ lah nanti. Line guard dia. Ni line guard dia tak silap TDZ punya. Macam J-Dream punya. Sebenarnya nak masuk kat J-Dream, tapi dah ni reel ni sampai dulu. Mungkin reel ni pakai, tak boleh pakai macam mana sebab baru lagi, tak pernah kenal pun reel ni. Orang je cakap reel ni sedap, tak tahu sedap ke tak. Okey, yang ni nantilah di sini suruh hujan lah kot. Okey, Musang King dah di unboxing. Okey, itu saja. Terima kasih menonton.